Awak? Ya, it's me. Yaudah sih. Cuma pejamkan mata. Sebut nama saya 3 kali. Dan saya kemuncul. Mak kau! Kalau perempuan bagi cincin macam ni, maksudnya dah kena hantar rombongan meminang tau. Tadi saya tengok awak tengah temenung seorang. Macam tengah rindu someone. So saya datanglah sini, mana tahu boleh jadi ubat rindu untuk awak. If you willing to share, saya sudi je kalau ada dengar. 2 air, 7 domongka. Saya bukan buaya. But I can always be your friend if you want. Dah biasa ke mengorak perempuan guna ayat-ayat macam ni? Tak adalah biasa. Itu pun sebab nak guna untuk awak hari ni.